Dilahirkan pada tanggal 1 Januari 1959 di Temuh, Perak. Anak sulung daripada 6 adik-beradik ini mendapat inspirasi daripada ayahandanya sendiri yang merupakan ketua kesenian Islam di tempatnya. Bermula dari situ, minatnya ke arah seni mula bercambah dan pada tahun 1987, beliau melibatkan diri dalam arena nasyid secara sepenuh masa. Beliau melahirkan dan mengasas Nada Murni yang merupakan titik tolak irama nasyid dikenali di seluruh dunia. Beliau juga yang menubuhkan kumpulan Rabbani pada tahun 1997 dan merupakan mentor kepada Allahyarham Ustaz Asri bin Ibrahim. Kini, beliau diangkat menjadi pengerusi Munshid Malaysia yang mempunyai keahlian seluruh Malaysia. Beliau yang dimaksudkan ialah Ustaz Sahibul Fadil Sabikin. Video sebentar tadi adalah persembahan video khas Anugerah Khalifah Nasyid.com. Dan sekarang berada di atas pentas adalah VIP kita, Dato' Seri Dr. Haji Ismail Ahmad, Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan, diiringi oleh Dato' Dr. Ibrahim Ghaffar, Penasihat Anugerah Nasyid.com, Encik Abdul Muhammad Razin dan Encik Azim Abdul Manaf, Pengerusi Bersama Anugerah Nasyid.com, Encik Muhammad Khairul Nizam, Zainal Pengarah Program, bagi menyampaikan trofi Anugerah Khalifah Nasyid.com. Baik Jeff, dengan hormatnya sekarang kami menjemput penerima Anugerah Khalifah Nasyid.com iaitu Al-Fadil Ustaz Sohibul Fadil. Alhamdulillah, tahniah kepada Ustaz Sohibul Fadil. Baik, majlis diteruskan lagi dengan penganugerahan kategori terakhir, kategori